Tadi guys anak ambil foto kan? Yang ambil ayo. Halo. Ini macam. Halo. Sekinda hari-hari kau dah. Ni tak terlintas. Salah jasman pun lagi deh, still lagi deh. Hah? Chandra sih, Chandra. Masuk. Mana pergi? Mari mura boleh. Besok. Banyak video ah. Mau siapa? Apa? Turun, kerang bro. Ini bukan lagi mau turun. Lagi mau turun. Kerang bro. Khana apa ya? Kya khayega? Indian kerai jumpa baru pekan. Kerai jumpa ini. Kerai apa? Indian kerai. India. Ini tak boleh ikan ayam, tak boleh makan ayam. Kenapa? Ini ikan ayam, tak boleh makan. Kenapa? Kenapa? Ini cincin kan? Cincin-cincin yang tak boleh makan. Oh, you saja. Lain orang boleh makan. Lain orang boleh. Waktu batu yang memilih dia banyak makan. Selalu nak tuai ya? Woi, keluar dong tak kena. Kerang tu. Ini dia kena piat bahara lain, dia gomil malah lagi. Kena piat kena nita lah. Baik, tak boleh masuk. Masuk, bos. Tiba. Saya pergi toilet. Oh ya, kalau toilet jaya pergi. Kalau mana bus? Bus tada? Sini lah toilet. Baik. Baik. Kau di sini lah. Sini.